Okay, kejap I won't come in yet. Eh, nervous pula dah lama tak live. Can you see me clearly? Why alamak? Can you see yourself? Oh yes. Okay. Oh, I look so green. Bumi yang tiada rimba. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hi, Tasha how? Vanakam, namaste. Boleh dengar Tommy tak? Okay. Hari ni kita sangat excited untuk kembali live sebab kita dah lama tak live. Disebabkan kekangan kesihatan, kita masing-masing pun bos tak berapa sihat. Jadi dia tak naklah, bukanlah kritikal macam mana, cumanya beliau tak naklah cakap-cakap sikit batuk lebih, cakap-cakap sikit batuk lebih, nanti kan korang boring kan. So ha, hari ni baru kita bersedia semula untuk menemui anda semua yang kami rindui. Macam TV tak? Okay, wah rambut baru. Wah, baru tahu ke? Okay, hello Tommy Love Madeline. Madeline, hello awak. Okay, sikit lagi Abang Rom akan bersama-sama dengan kita. Hari ni mainly kita akan cakap mengenai ROTTW Soundstage Finals yang hanya berada beberapa minggu je di depan kita, iaitu pada 16 hari bulan November 2019. Tommy 2019. Tommy kalau tulis mesti 2018 sebab terlambat setahun. Okay, so jangan lupa awak semua freekan kalender awak semua-semua pada 16 hari bulan 11. Jom kita ramai-ramai ke Dewan Orkestra Aswara dan kita rockin dekat sana dengan 14 kan? Band finalist. 14 finalist dan beberapa guest band yang belum di-reveal lagi, tapi memang Tommy guarantee memang semua best-best lah. Memang produk soundstage juga. Dan juga pasti semua anda semua mesti suka punya lah. So pilihan yang terbaik hanya oleh Abang Rom. Dan nanti judges di peringkat akhir, kita ada Abang Rom sendiri, kita ada Abang Nick, seperti biasa yang setia bersama dengan kami. Kamera berjalan pula. You guys can hear me right? Okay. Dan kita ada siapa lagi? Abang Nick, Abang Rom, abang apa lagi ada? Mungkin seorang lagi mungkin Fly. Mungkin Abang Fly. Mungkin Abang Rahman. Mungkin Abang Rahman. Okay, tapi biasa mula. Okay, so guys, apa cer? Kita orang kurang jelas. Alamak. Battleground. Okay. Why is it like that? Mm-hmm. Okay. Abang Rom, kita kena pause dulu. Okay, kita dah ada ramai bersama kita. Thank you sebab bersama dengan kita malam ni. Kita so excited to see you guys back. Abang Rom! Ta-da! Hi! Yeay, dah sihat! Sihat sikit lah. Sihat lah, Abang Rom? Boleh lah, boleh. Boleh, ya? Alhamdulillah. Boleh, marah-marah dah. Ya, dah boleh menjerit dengan kuat. Alhamdulillah. Alhamdulillah, okay kena marah. Sebab kalau sakit dan senyap, ya. Tommy pun macam, boleh lah, tak ada marah. Marah, kena sihat cepat-cepat. Okay, so thank you atas, tahu korang pun semua doa Barom sihat balik. Thank you so much atas doa-doanya. Dan Tommy cakap, laju sangat ke, kuat sangat ke, menjerit ke? Macam biasa. Yuhu, Tommy and Abarom, Anga, apa khabar? Kenapa lama tak datang KL? Yes. Okay, so hari ini Abang Rom, Tommy dah bagi tahu mereka, kita akan bercerita tentang Soundstage Finals yang akan berlaku di Aswara pada 16 hari bulan 11. Tommy ingatkan lagi, berbuih dah mulut Tommy ingat kan? 16 hari bulan 11. Tapi Tommy nak juga korang freekan kalender korang pada 15 hari bulan 11. Kerana pada 15 hari bulan 11 ada satu event percuma. Tommy ulang eh, percuma. Eh, macam go shop kan Tommy? Sekejap. Laju sangat. Okay, 15 hari bulan Abang Rahmat, iaitu kami punya engineer yang kami sayangi, Abang Rahmat Kami Kazir, akan mengadakan sebuah bengkel. Apa nama tajuk bengkel tu? Bengkel Miking eh? Miking and recording. Miking and recording. drum dan gitar. Jadi tetamu kita ada juga, kita ada legenda gitar tanah air, Abang Man Kidal, dan juga kita ada Abang Pai Sembah Bumi for drums dan Man Kidal for gitar.
Jadi event yang untuk memberi ilmu kepada anda semua dan ianya percuma rugi kalau tak datang, okey? So tempatnya tempat sama di Orchestra Hall Aswara, 15 hari bulan 11 dan 16 tu soundstage final. So 2 hari tu korang free kan. 15 is hari Jumaat, 16 is hari Sabtu kan? Ya. Yeah. So hari Jumaat tu kita ambil ilmu daripada Abang Rahmat tentang recording, macam mana nak buat miking mic, macam mana nak buat miking apa? Gitar apa semua, nak dapatkan sound yang sedap. Dan 16 hari bulan pula kita tengok macam mana Abang Rahmat apply pula benda tu pada soundstage final, betul tak? Ya. Yeah. So sebelum saya menceritakan lebih lanjut tentang soundstage, yep, saya nak usik sedikit tentang carta ya. Carta India Malaysia. Saya baru dapat satu warning daripada UMG. Dia katanya lagu ni tak boleh diblok. Yo. Okay. Saya tak suka kena-kena sound macam ni tau. Jadi saya ingin maklumkan, sebelum anda menghantar lagu ke carta, jika ianya dipunyai oleh mana-mana pihak, label harap itu mendapatkan kelulusan. Okey. Dan juga saya ingin dimaklumkan bahawa mendapat kelulusan. Kadang-kadang you dah hantar dulu, kita dah naikkan, kemudian you daftar. Okey, itu pun you kena maklumkan kepada kami segera. Andai kata saya dapat warning lagi macam ni, saya buang terus. Yeah. Saya suka kena warning-warning sebab platform ni sebenarnya untuk mempromosikan lagu. Kalau label-label nak warning, saya buang ini terus. Jadi kita maklumkan kalau lagu you berdaftar ke, kepunyaan sesiapa ke, sila maklumkan kepada kita. Kita bukan kita menjual lagu dan kita tak benefit pada lagu. Ya, tidak. Harap label ingat itu. Okay, so jangan nak warning saya tak pasal-pasal. Okay. Sebab mereka yang menghantarkan lagu. So check dengan mereka dulu sebelum nak block. Sebab saya akan buang terus. Oh yes. Okay, kita tak nak any labels ataupun mana-mana pihak untuk sound kita, because kita tak benefit. Kita tak nak kontroversi lah. Come on. Kita create platform ni pun bukan buat duit. Tiada ya. Mempromosi lagu kalian. Kalau besar-besar ni nak agak-agak kita untung, I'm so sorry lah. No lah, I've been around for so long. Yes, I don't like that. Jadi sementara kita masih di topik carta indie Malaysia ni, Tommy nak bagi tahu kepada band, Tommy ni panas sorry ya. Apa ni, kepada band-band kat luar sana yang mana dah masuk carta tu, share-share lah video korang sebab cara kita masih sama. Yes. 50% adalah panel juri. Juri akan tengok dari segi apa Abarum? Technical? Macam-macam. Technical, rakaman, quality video. Sekarang ni kita ambil kira quality video. Quality video. Lebih usaha diletakkan kepada video. Yep. Lagi baik peluang untuk mendapat tangga yang lebih baik. Betul. Sebab takkanlah sama kalau orang pergi, you know, effort pergi buat recording, record betul-betul kat studio dengan you ambil pakai handphone kan. Yes. Mestilah lagi lain. Seperkara, sejak kebelakangan ini kami akan mengetatkan mengetatkan konten dalam video tersebut. Kami mahukan first high resolution 1080 high res. Okay, high res, full HD. Dan kami hanya benarkan nama lagu dan nama band sahaja. Kalau ada lirik, nama lirik. Okay? Nama lirik, tajuk lagu apa? Yes, I mean apa lirik dia keluarlah. Oh, okay. Okay. Kalau ada lagu lirik composer? Kan? Composer? No composer, no label, no studio, no record, no nothing. Kalau inginkan promo, katakan. Promo studio mana ke, production mana ke, please contact us because we have charges for that from now on. Minimum dah, charge sahaja. Yes, yang dah lepas tu lepas lah. Okay. Yang baru ni ambil kira tu. Hanya nama lagu dan nama band sahaja. Nothing else. Okay. Alright, so kita semakin ramai lagi penonton. Yeah, bagus. Okay. macam kita rindu dia orang juga, dia rindu kita juga, apa? Alright. Okay. Okay, masih di chart time di Malaysia. Tadi penyertaan baru tu tak boleh ada tulang, tak boleh ada ni semua. Okay, and then cara nak naik ke nombor yang lebih baik dalam carta, Tommy cakap tadi 50% adalah juri, 50% adalah share, likes daripada kawan-kawan korang. Lagi banyak likes, lagi banyak chance untuk dapat tempat yang lebih tinggi. Yes. Okay, mudah je. Okay? Kalian kena usaha sendirilah, push your own song. Yes. Okay? Kadang-kadang memang kita sangka lagu tu bagus.
Tetapi sangka. Kita rasa lagu tu bagus. Tapi it's not getting anywhere. Ada beberapa band tau. Kita pandang. Tapi mereka pun tak kisah. Jadi kita pun lepas tu kita berhilang krik-krik. Okay, lepas tu kalau korang nak hantar lagu ke Carta Indie Malaysia Senang, hantar video anda yang berevolusi resolusi tinggi. Revolusi lagu Bang Fiz. Okay, berresolusi tinggi ke abangrom@gmail.com. Dan nyatakan sikit pasal band awak lah. Nama, posisi, orang ni main apa-apa semua. Tu sahaja. Okay. And then apa lagi pasal Carta Indie Malaysia? Oh ya, kebelakangan ni ada mulalah ambil kisah tentang hak milik. Okay, kontroversi tentang hak milik. Hak milik? Kalau ada kontroversi tentang hak milik lagu. Okay. The one that you said just now? Ya, yeah, itu label dengan bila itu label punya warning pada kita. Tahan kita punya FB. Okay. Ini sebelum sampai ke situ, production company tu sendiri, band tu sendiri, band lama, band baru, lagu sama, lepas tu dia dah kedoh. Pulak. Hak tak benarkan. So benda-benda ni pun kita bagi you 2-3 hari untuk settlekan. Okay, jangan libatkan kerana, kita. Ya, kita nak libat. Kita tak nak terlibat. Kita nak mempromosikan usaha kalian. Kalau anda ada kontroversi, kita akan turunkan. Yep. Harap pihak-pihak tertentu banyak lagi jalan. Cari jalan yang baik untuk kepentingan dan kebaikan masing-masing. Bersama. Ya. Saya rasa boleh je tu sebab banyak lagu. Ya, yeah, banyak lagu yang bagus. Tapi janganlah gaduh. Tu, you know, there is a way. I'm sure there is a way. Okay. Tak boleh bergaduh pula korang. Right. Now we go to Francis. Alright. That is still Carta Indie Malaysia. I have to think back. What else? Okay. Sebelum kita masuk ke soundstage, kita akan, okay, Tommy bagi tahu sikit pada hujung minggu ni, Pa. Yes, Sabtu. Dua hari, Sabtu dah. Dan Ahad. Tiba-tiba kan, tak okay, sedap. Okay, okay, kita terus soundstage. Okay, soundstage. No, I want to announce some. Okay, okay, silakan. Video, you do first, you do. Okay, this. So, kita akan bercakap tentang soundstage daripada soundcheck pada hujung minggu ni, 26-27 ni. Kita ada 14 band yang akan datang, insyaAllah. Semua dapat datang ke tak? Mungkin 1-2 tak dapat. Mungkin yang jauh tak dapat datang. Tapi kita akan mengadakan, mungkin kita akan live juga insyaAllah pada hujung minggu ni, 26-27. Kita akan live kan. Yes, kita akan live kan. Kita akan live kan diorang ni apa, cari-cari sound macam mana apa semua. Jadi peserta, peserta, hello, I suruh ini. Saya sedia akan anda akan di live. Jadi ini dah kira macam, kalau kena sound tu live lah. So pastikan peralatan tu semua dah tip top. Tali tu pun merah baru untuk simpan. After this kita cakap. Okay. So segala persediaan untuk itu kita akan cakap sekejap lagi. Sekarang Tommy nak announce beberapa event yang kita terlibat secara langsung dan secara tak langsung yang akan berlaku hujung minggu ni dan pada bulan depan. Okay, sikit. Alright, ini tengok nota Tommy. Kecil-kecil tadi pun nak buat nota engkau. Ha. Okay, kejap. First, kita ada Ekspresi Music Jalanan 2.0, acara yang dianjurkan oleh My BC, iaitu My Malaysia Buskers Club, okay? Abang Wadi and gang, okay, mereka akan mengadakan Ekspresi Music Jalanan 2.0. Ini adalah tahun kedua di My Town Shopping Center, 10 pagi sampai 10 malam pada 26 Oktober, iaitu pada hari Sabtu ni. Okay, so Ekspresi Music Jalanan ni korang akan dapat tengok Battle of the Bands. And then ada penggiat-penggiat seni jalanan yang akan berada di situ. Ada clown, ada macam-macam yang biasa you tengok tepi jalan kan. Yang apa, buskers and all. So akan ada acara yang melibatkan mereka semua di My Town Shopping Center, 10 pagi sampai 10 malam, okay. And ada Battle of the Band, 20 band akan berentak dan merebut hadiah. Tak silap saya, RM5,000 untuk RM5,000, no, RM10,000 for the first prize, tak silap Tommy. Cash, okay. So kalau nak tengok Battle of the Band, nak tengok apa art-art yang berkaitan dengan, you know, street arts, boleh ke sana pada hari Sabtu ni. Alright, itu acara pertama. Kita mungkin akan ke sana juga, insyaAllah, sebab kita ada clash event. Okay. Terlalu banyak clash. Yeah.